Tapi ketahui lah, wahai rakyat Malaysia, perlembagaan ini boleh dipindah apabila ada kuasa majoriti 2 per 3. Sebab dengan kuasa memindah perlembagaan 2 per 3, kuasa raja boleh dipindah. Baik macam ni. Ok, rahai semua. Assalamualaikum. Dalam video saudara tam jebat tadi, aku dah catat beberapa poin. Poin yang pertama, bila disebut perkara 158 perlembagaan persekutuan. Dan yang perkara yang kedua, dakwaan perlembagaan boleh dipindah dengan majoriti 2 per 3. Seterusnya, boleh jadi. Ni dia jawab soalan daripada viewers, eh. Ha, jadi kata boleh jadi dengan kuasa meminda dua per tiga. Kuasa raja-raja ni boleh dibuang. Jadi sejauh mana kesahihan dakwaan daripada saudara jebat ni? Mari kita sama-sama semak. Okey, yang pertama sekali. Ha, perkara 158 ni, perkiraan dengan Brunei dan ia dimangsuhkan. Perkara 158 dalam Perlembagaan Persekutuan Malaysia merujuk kepada syarat-syarat pelantikan dan pemecatan Ketua Hakim Negara serta Hakim-Hakim Mahkamah Persekutuan, Mahkamah Rayuan dan Mahkamah Tinggi. Dan kalau korang nak maklumat yang lebih detail, cari dia dekat cek GPT. Korang jumpa. Cuma konteks di sini yang melibatkan hak keistimewaan orang Melayu dan Bumi Putera ni bukan 158 tetapi 153. Dan seterusnya, dakwaan Perlembagaan boleh dipindah dengan majoriti 2 per 3. Menurut kepada Perkara 159, dan juga 16.1 E Perlembagaan Persekutuan boleh dipinda melalui empat cara iaitu melalui sokongan majoriti 2 per 3 ahli Parlimen Malaysia dan perkenan daripada Raja-Raja Melayu Yang kedua melalui sokongan majoriti 2 per 3 ahli Parlimen dan Persetujuan yang dipertua Negeri Sabah dan Sarawak Yang seterusnya melalui sokongan majoriti mudah 1 per 2 ahli Parlimen dan terakhir melalui sokongan majoriti 2 per 3 ahli parlimen dan kat sini juga tertera walaupun perlembagaan boleh dipinda untuk kepentingan rakyat dan negara tetapi terdapat beberapa perkara yang tidak boleh dipersoalkan seperti agama Islam sebagai agama rasmi dan agama bagi pers bagi persekutuan kedudukan istimewa raja-raja Melayu dan bumi putera di Sabah Sarawak kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi soal berkaitan dengan kerakyatan. Dan ini pula adalah perkara-perkara uh, yang nak dipinda perlu majoriti 2 per 3 dan juga perlu kepada perkenan raja-raja Melayu. Jom kita tengok apa dia. Kedudukan hak istimewa orang Melayu dan bumi putera di Sabah dan Sarawak. Kepentingan sah kaum lain. Hak-hak dan kedaulatan raja-raja Melayu. Tugas dan kuasa raja-raja. Majlis raja-raja. Hal ehwal agama Islam. Kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan kewarganegaraan, keistimewaan parlimen, perubahan sempadan dan negeri di semenanjung Malaysia. Saudara Tam Jebat, maaf cakaplah. Apa yang kamu sebarkan itu sangatlah lari daripada fakta yang sebenar. Ha? Dan apabila kamu kata boleh jadi dengan kuasa meminda 2 per 3 ni, kuasa raja boleh dibuang. Yang tu sangatlah salah kalau kita rujuk kepada bidang kuasa dan perlembagaan ini. Mari aku share sikit eh. Perkara-perkara ha, yang tidak boleh diubah tanpa perkenan daripada majlis raja-raja. Perkara 3 kurungan 1, Islam sebagai agama persekutuan. Perkara 38, kuasa majlis raja-raja. Perkara 63 kurungan 4, kebebasan bersuara dalam parlimen terhad dalam isu keistimewaan Melayu dan raja-raja. Perkara 152, bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Perkara 153, kedudukan istimewa orang Melayu dan bumi putera. Perkara 181, kedaulatan raja-raja. Dia macam ni lah senang. Kalau kita nak cakap bab bangsa kita, agama kita, tak ada masalah. Tetapi kalau kita memutar balik fakta, kalau kita sebarkan perkara yang salah, dan kononnya, nak kata kerajaan hari ini ni, ada kuasa dua per tiga lalu dia boleh ubah segala benda, ia adalah perkara yang lari daripada fakta. Ah yang mana kalau perkara yang melibatkan apa yang aku sebut tadi, perlu perkenan daripada majlis raja-raja. Jadi aku mohon sangat-sangat lah saudara tam jebat, tolonglah bertanggungjawab sikit di atas soal-soal sebegini. Ha, kalau kita nak menang ha, di pentas politik, janganlah sampai kita menyebarkan perkara salah. Ha, dan akhirnya kita sendiri perlu bertanggungjawab di atas apa yang kita kata. Dan akhir sekali aku nak ucapkan terima kasih kepada saudara tam jebat di atas cerita dongeng yang disebarkan ini. Akhirnya memberikan ruang dan peluang kepada kita semua untuk kita jelaskan kepada rakyat. Assalamualaikum.